Sekumpulan guru dan pelajar di sebuah sekolah menengah di Kota Baru dijangkiti demam kepialu sejak 2 minggu lalu. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri, Datuk Dr. Zaini Hussein, mengesahkan menerima laporan kes itu. Katanya kerja-kerja pengawalan, pengesanan dan rawatan dijalankan oleh Pejabat Kesihatan Daerah Kota Baru. Difahamkan jangkitan demam kepialu mula dikesan beberapa hari sebelum Aidiladha, sebelum merebak dalam kalangan warga sekolah. Sekumpulan pelajar yang tinggal di asrama dan guru dikuarantin di Hospital Tumpat. Pihak kesihatan akan hadir ke sekolah esok untuk membuat ujian darah. Demam kepialu adalah jangkitan bawaan makanan disebabkan bakteria Salmonella typhi.